Asma'il Khamsah. Okey, tentang Asma'il Khamsah. Dan actually kita akan belajar tentang Asma'il Khamsah. Kita dah introduce Asma'il Khamsah. Cuma the next lesson yang kita akan baca ni pun ada cerita kena-kena dengan Asma'il Khamsah. Okey. Dalam muka surat, kita dalam muka surat berapa? 116 kan? 116. Dan dalam kita dalam exercise atau tamrin yang ke-12. Okey. Sebelum tu kita recap sikit tentang Asma'il Khamsah. Okey, tentang Asma'il Khamsah. Asma'il Khamsah dia ada 5. Apa pasal apa dia 5? Pasal dia khamsah. Asma'il Khamsah dia adalah 5 kalimah yang special. Special bila kita di-i'rabkan. Kita belajar tentang bila kalimah tu dia masuk. Dia ialah doma atau domatain sah. Bila dia masuk fathah. Dia fathah atau fathatain. Dia majrur. Dia kasrah atau kasratain. Ini kalau untuk normal. Tapi untuk Asma'il Khamsah bila dia diidhafahkan, dia diidhafahkan, jadi maksudnya dia jadi seperti mudhaf dan mudhaf lain. Bila dia jadi mudhaf mudhaf lain, kalau macam biasa dia tetap kalimah seperti kalimah antara satu kalimah yang kita belajar, ya kalimah ab. Apa makna ab? Bapa. Dia mafu' dengan abun. Kalau dia mafu' dia abun. Kalau dia mansub aban. Dia majrur abin. Kan? Tetapi kalau dia jadi mudhaf, jadi idhafahkan, kan, dia tak mafu' dengan fathah. Ibam doma. Dan dia tak maju mansub dengan fathah. Dan dia tak maju dengan kasrah. Faham? Macam Pauli cakap ab something. Abu Muhammad. Okay. Abu Muhammad. Jadi, tapi dia kalau mafu', dia tak cakap Abu Muhammad. Kalau kalimah lain dia cakap mungkin Ibnu Muhammad, betul? Ibnu Muhammadin. Okey, ni betul. Tapi kalau Abu Muhammadin dia salah. Dia mafu' dengan wow. Kan, bila dia jadi idhafah Muhammadin. Bila jadi idhafah Abu Muhammadin. Dia mafu' dengan wow. Dengan apa? Dengan wow. Dia mansub dengan alif. Aba Muhammad. Dan dia maju dengan ya. Abi Muhammadin. Okey. Abi Muhammadin. Jadi bila dia diidhafahkan Asma'il Khamsah ini. Asma'il Khamsah ini bila dia jadi idhafah. Ada idofa atau jadi maksudnya jadi mudafun. Apa berlaku? Dia mansub dengan alif. Dia mafu' dengan alif. Dia mansub. Afwan, apa aku berbual? Sorry. Dia mafu' dengan wow. Dia mansub dengan alif. Dia maju dengan ya. Okay. Understand? Okey, jadi abu, aba, abi. Umpamanya anak kasih contoh dalam jumlah. Jadi dalam keadaan mafu. Ja'a abu Muhammad. Ja'a abu Muhammadin. Abu dia apa? Dia fa'ilun, pembuat. Okey, ma'fa'il, ma'fu'un. Dan alat ma'fu'i dia bukan waw.
bukan apa pendoma tapi ialah wow. Jadi jaa Abu Muhammadin. Contoh bila dia dalam keadaan marfu. Atau contohnya kita kasi contoh lain. Bila dia dalam keadaan marfu seperti ini, Abu Muhammadin jamilun. Abu binawal Muhammadin jamilun. Abu ila mubtada marfuun. At the same time dia mudafun. Dia mudafun ilaih majrurun. Nah ini ialah khabar marfuun. Okay, jamilun. Abu Muhammadin jamilun. Ini bila dia dekat dalam keadaan apa? Keadaan marfu. Jadi kalau dia dalam mansub macam mana pula? Dia jadi abah. Kita cakap abah. Umpama kita kasih contoh. Darab tu. Saya telah pukul. Darab tu. Eh, kalau saya tukar, kalau biasa kita cakap waladan. Betul tak? And I pukul satu orang. Waladan. And I beat a boy. And dia dengan fathah. Tapi kalau kita tukarkan kepada saya telah pukul bapanya Muhammad. Jadi cakap darab tu aba Muhammadin. Jadi dia adalah apa? Maf'ulun bi. Mansubun. Tapi dia mansub dengan fathah, dengan alif instead of fathah. Darabtu aba Muhammad. And darabtu aba Muhammadin. Instead of cakap darabtu aba Muhammadin, dia cakap darabtu aba Muhammadin. Ini bila dia dalam jalan kadang apa? Kadang mansub. Contoh antara kita kasih contoh satu tentang bila dia ada mansub seperti kata inna Aba Muhammadin jamilun. Inna Aba Muhammadin jamilun. Inna kita dah belajar kalimat selepas inna dia jadi ismu. Inna. Inna. Ismu inna dia mansub. Mansub. Ha, jadi mansub dengan fathah. Kita cakap inna Aba Muhammadin tak? Inna Aba Muhammadin jamilun. Ini ialah khabar inna. Ha, dia pasal apa? Dia mudhaf pun. Dia kalau dia bukan mudhaf, dia takes the same approach macam kalimah-kalimah lain. Kita kasih contoh lagi. Kalau dia dalam keadaan majrur pula. Dalam majrur. Umpama dalam keadaan majrur kita cakap zahab tu I went to ila Abi Muhammadin. Okay, I went to Abi Muhammad. I went to Abi Muhammadin. And dia tak cakap izhab tu ila Abi Muhammadin. Tak, izhab tu ila Abi Muhammadin. And atau kita cakap salam tu ala Abi Muhammad. Saya bersalam dengan Abi Muhammad. Atau kita cakap an Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi an Abi. Ya. Ya. Okay. Kita cakap an Abi. Tak an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ini kena majrur lah. Ini kena majrur pasal dia ada an harfun jar. Kan. Jadi dia pasal an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Okey. An Abi Hurairah. Jadi dia pasal dia majrur dengan ya. Jadi di sini kita recap balik asmaul khamsah. Nah, yang lima ni asmaul khamsah dia marfu dengan alif. Dia mansub dengan sorry apa dah kenapa apa. Okey. Dia marfu dengan waw. Dia mansub dengan alif. Dia maju dengan ya.
Okey, bila dia apa? Bila dia jadi idhafa. Bila dia stand alone, dia tak, dia nama macam macam biasa kalimah lain. Tapi bila jadi idhafa, dia jadi mudhafun, dia marfu bi waw, mansub bi alif, majrur bi ya. Okey. Sekarang kita tengok, kita tengok apa pula kalimah-kalimah asmaul khamsah. Jadi antum nak tak nak kena hafal juga. Asmaul khamsah dia ada lima. Pasal kenapa lima? Pasal dia khamsah lah. Lima. Okay. Abun. Itu satu kita dah belajar kalimah abun. Kedua kalimah yang selalu kita belajar ialah akhun. Jadi kita cakap akhuka. Kita tak cakap akhuka tak? Akhuka. Kenapa akhuka dia panjang? Pasal dia mudafun. Akhuka. Ini mudaf. Ini mudafun nilai. Okay. Jadi akhuka. Kita cakap akhuka. Kita cakap gini. Tak. Kita cakap akhuka. Ini salah. Dia akhuka. Sama juga abuka. Abu Muhammadin. Akhu Muhammadin. Kita cakap abu, akhu amu Muhammadin. Okey. Yang kedua ialah akhun. Jadi abu apa makna? Abu ialah father. Okey. Akhun ialah brother. Okey, apa lagi kalimah yang asmaul khamsa? Ialah hammun. Hammun, apa makna hammun? Ialah father-in-law. Bahasa Melayu apa eh? Father-in-law. Mertua. Mertua. Okey, kau cakap ja'a hamu Muhammadin. Ja'a hamu Muhammadin. Mertuanya Muhammad telah datang. Okey. Salamtu ala hammi Muhammadin. Saya telah bersalaman dengan apa? Hammi Muhammadin. Inna hamma Muhammadin ghaniyun. Sesungguhnya mertuanya Muhammad itu kaya. Okey, jadi hammun pun ialah asmaul khamsah. Yang ketiga, yang keempat. Yang ketiga ialah famun. Famun ialah apa? Mulut. Naam. Okey. Yang ketiga, yang kelima ialah yang hari ni kita akan belajar kalimah dia ialah zu. Zu. Kan? Makna zu ialah yang mempunyai ataupun kita kat bahasa Arab sahib. Ataupun yang mempunyai. Kita kasih contoh kalimah zu. Kan? Boleh nak erase something kat depan sini? Boleh eh? Okay. Anta zu khulukin. Apa makna anta zu khulukin ya Syekh Ali? Awak mempunyai akhlak yang baik. Saya ni anta ialah mubtada. Ini ialah khabar. At the same time dia khabar, dia pun ialah mudafun. Dia marfu'. Pasal apa dia marfu'? Pasal dia khabar. Berarti dia zu. Wow. Ini halat tersalah. Ini tak payah tekan. Sini. Zu. Okay. Zu khulukin. Ini mudafun. Lai. Okey, anta zu khulukin. Yang mempunyai apa? Mempunyai akhlak. Nah, bila kalimah zu yang mempunyai dekat sahibul akhlak. Sahibul akhlak berarti dekat zu. Okey. Banyak nama orang nama zu juga kan? Zu apa seperti apa? Zulkarnain. Zulkarnain. Apa makna Zulkarnain? Mempunyai tanduk dua. Mempunyai tanduk dua. Okey. Zulkarnain. Okey. Jadi ini soalan cepu mas eh. Ini orang yang ada nama Zu ni. Dia yang kalau kita dalam bahasa kita jangan salah sebut eh. Pasal apa dia akan jadi apa. Dia jadi syntax error. Bukan syntax error. Grammar error eh. Grammatical error.
Saya rasa Melayu tak boleh juga. Saya rasa Melayu semua zuzu je. Umpamanya nak kasih contoh. Di dalam keadaan marfu. Okey. Okey, dalam keadaan marfu. Okey. Zulkarnain. Kawiyun. Kawiyun. Zulkarnain Kawiyun. Ini adalah jumlah apa? Jumlah apa? Jumlah biasa kan? Jumlah ismiah. Jadi Zul. Ialah mubtada. Jadi dia marfu'un. Wa alamat marfu'un ialah waw. Kenapa dia waw? Pasal dia min asma'il khamsah. And at the same time, dia, pasal apa dia mudhafun eh? Yang ini ialah mudhafun ilaih. Dia maju dengan ya. Kenapa ya? Pasal dia ala musanna. Okay. Dan apa? Zulkarnain Qawiyun. Ini apa? Dia adalah khabar marfu'un. Okay. Zulkarnain Qawiyun. Tapi kalau kita kasih dia jadi keadaan mansub, kan? Bila umpamanya kita cakap in masalah kalah sorry. Inna Zulkarnain Qawiyun. Kita tak inna Zulkarnain lagi. Kalau kita inna Zulkarnain jadi grammatically grammar error. Grammar error. Okay. Atau kita kata darab tu Zulkarnain. Kita kata darab tu Zulkarnain. Kita kata darab tu Zulkarnain. Ada dua fail. Saya dengan Zulkarnain. Siapa yang buat ni? Jadi dia ada grammar error. Okay. Jaz, atau dia jadikan man majrur. Umpamanya cakap salam tu salam tu ala Zulkarnain. Okey, saya bersalaman dengan Zulkarnain. Pasal dia ada harfun jar sini, salam tu salam salama disalu dengan harfun jar ala. Salam tu ala Zulkarnain. Ala Zulkarnain. Kita cakap salam tu ala Zulkarnain. Salam. Grammar error. Salam tu ala Zulkarnain. Tak boleh. Salam tu ala Zulkarnain. Sama juga umpamanya kita cakap dalam kalau umpamanya jadikan apa? Jadikan mudhaf ilaih. Jadikan majrur juga umpamanya. Okay. Baitu Zulkarnain kabirun. Okay. Rumahnya Zulkarnain besar. Jadi dia zi. Pasal apa? Pasal dia zi. Pasal dia adalah marfu, dia adalah majrurun. Dan alamat jarihi dia adalah ya. Kenapa dia ya? Pasal dia adalah dia adalah asma'il khamsah. Dan ini ialah mudhafun. Mudhafun ilaih. Dari sebab tanya mudhaf, ini pun mudhafun ilaih. Okay, understand tak ni? Okay, understand eh? Patutkan kita buka pada exercise yang berikut. Exercise berikut yang nombor 12. Okay, yang nombor 12. Ta'amal al-mithal thumma akmil jumal al-atiyah biwad'i zu'au za'fil firak. Kita perhatikan misal, lepas tu kita sempurnakan akmil al-jumala al-atiyata. Kita sempurnakan jumlah-jumlah yang berikut dengan meletakkan zu ataupun za di dalam tempat kosong. Contohnya yang pertama, indi daftarun zu warakin musattarin. Apa makna Syekh apa dia? Syekh Zainal. Ini ada satu kan.
Syed Zainal, hantar mute. Oh, tak dengar lah Syed Zainal. Syed Zainal malu lah. Okay. Indi daftarun zuwarakin musattarin. Apa mana dia? Syed Zainal, hantar tengah mute. Dengar. Okay. Saya ada notebook yang line okay. Yang mempunyai line punya paper yang berline. Yang okay. Berbaris. Okay, Jahid. Okay, nombor. Lepas tu kita tengok yang nombor dua. Hadha mushafun zu harfin kabirin. Syekh Ali Zainal lagi sekali. Apa makna dia pula? Hadha mushaf. Saya ada. Dia tak ada saya pun. Bukan. Ini mushafun. Mushafun tu copy apa? Copy apa ni Quran ya? Okey. Zu harfin kabirun. Kabirin. Kabirin. Yang besar yang punya yang mempunyai letter yang besar, font yang besar, big font. Okay, font. Okay, nombor yang kita kemudian ishtaraitu daftaran za walakin musattarin. Apa makna Syed Zaidi? Ishtaraitu, saya membeli exercise book yang mempunyai kertas yang berbaris. Jadi ishtaraitu, saya membeli daftaran za warakin musattarin. Okey. Jadi di sini kita cakap apa? Daftarun zu warakin. Yang tu atas. Tapi yang bila jadi ishtaraitu, dia jadi apa? Maf'ulun bi. Okey, ini dia punya apa? And dia adalah badal untuk maf'ulun bih juga ataupun kita cakap boleh jadi sifat juga. Maksudnya apa? Dia kena ikut maf'ulun bih. Jadi dia sorry. Mana namanya eraser ni? Okey. Zu daftaran za. Dia tak cakap zu lagi, dia pasal za. Pasal dia ikut maf'ulun bih sini. Za warakin musattarin. Sama juga yang kat bawah, uridu mushafan. Dia malhas mushafan ialah mansub. Jadi za. Jadi za harfin kabirin. Okay, understand eh? Easy eh? Okay. Jahid, sekarang kita nak kasih 3 minit. Okay, 5 minit untuk buat yang nombor 1 sampai nombor 12 dengan makna sekali eh. Tahu nombor makna sekali. Okay, 5 minit daripada sekarang. Ini senang dia cuma zu ataupun zah. Dia belum lagi dengan majrur je. Dia marfu ataupun mansub. Okay, 5 minit daripada sekarang.
Mana ni tu? Okay. Boleh pakai kabel itu. Banyak. Banyak. Bawa aja. Okey. Dah habis belum? Belum. Karena ke satu minit lagi.
Okey dah. Okey, kita mula sekarang insya-Allah. Yang pertama Syed Zaidi. Ini daftarun zuhulafin jamil. Gulafin jamilun. Jamilin. Kenapa jamilin? Nak tun. Zahid Ahsan, tak apa makna dia? Saya mempunyai exercise book. Exercise book yang mempunyai cover yang cantik. Zahid Ahsan, nombor dua, Syed Zainal. Uridu daftarun, daftarun. Za rilafin akhdar. Apa tu makna dia? Saya ingin, saya suka buku. Saya mahu. Okay. Buku yang ada cover hijau. Cover hijau. Okey. Saya nak buku tulis yang covernya yang mempunyai cover yang hijau. Santa nombor 3 Syah Ali. Raitu ma mudiri di jalan. Mundiri rajulan za lihyatin bayuda'a. Apa makna dia? Saya melihat bersama mundir itu seorang lelaki yang mempunyai janggut hitam. Saya melihat seorang lelaki yang mempunyai janggut hitam. Janggut apa? Hitam. Mana ada hitam situ? Baik dah. Apa ya? Baik dah. Hitam apa? Aswad hitam eh? Aswad sauda. Sauda ini. Hitam. Ini brown, hitam. Brown. Bukan, ini abiyat, baidah. White. Okay. Okay. Janggut, dia punya janggut putih. Okay. Nombor 4, tafadhal, Syed Zaidi. Aina tulabul jadidun zun nazaratin jamilatin. Nazaratil jamilatin. Nazaratil jamilatin. Apa maknanya?
di manakah, di mana pelajar baru yang mempunyai cermin mata yang cantik? Zahid, Hassan tak? Cik Zainal, next one. Man hadal rajul za sya'ri. Dah sekali sayang tak dengar. Man hadha al-rajilu al-rajilu za sya'ri tawil tawili. Sekali. Man hadha rajulu apa? Rajalu za zuwa. Tak za zula eh? Ni yang best to be what zu eh? Ke za ni? Cakap, ha? Pasal dia ikut dia punya word yang ke depan dia, rajulu, zulah. Oh, kalau rajul, zul. Oh, gitu eh. Pasal rajul. dia sebenarnya ialah mubtada. Jadi rajulu mubtada. Jadi dia mubtada. Rajulu sya'ri tawilin. Apa makna dia? Ha. Di mana tu? Mana ada di mana? Man. Siapa itu lelaki yang berambut panjang? Yang mempunyai rambut panjang. Okey, nombor 6 Syekh Ali. Okey, nombor 6. Is al-za zaka al-rijala al-rajula. Za kamis kamisin. Kamis ni al asfari. Jadi apa makna dia? Okey. Telah bertanya is al. Orang lelaki itu bertanya. Ini fi'il apa? Is al. Oh, saya. Saya bukan. Ifi'il apa dulu? Tengok dulu. Ifi'il apa? Is'al. Oh, ni apa? Ni apa? Muhammad. Bertanyalah. Tanyalah. Tanyalah. Bukan bertanya. Tanyalah. Tanyalah awak. Zaka. Apa ni zaka? Dad. Oh. Pada lelaki itu eh. Pada lelaki itu yang mempunyai baju kuning. Jayid. Is al-zaka rajula. Zaka ila ismu mausul. Ismu mausul. Ismu isyarat juga. Seperti haza. And zalika. Oh. Lelaki itu eh. Zaka dengan zalika sama. Okay. Is'al zaka rajula. Kenapa dia rajula? Kerana dia maf'ulun bi. Kan? Tanyalah, tanya siapa? Tanya dia tu, lelaki tu. Is'al zaka rajula. Za qamisil asfari. Yang mempunyai baju yang kuning. Okey, nombor 7. Tafadhal Syed Zaidi. Iman zaka baitu. Iman zaka. Baitu zu nawafiza apa ni? Doyiko. Doyikoti. Apa benda tu? Iman. Kepunyaan. Kepunyaan jahit. Kepunyaan siapa? Rumah itu yang mempunyai sikap yang apa ni? Sempit ya? Apa? Nero. Yang Nero, Jahid. Doyik ialah Nero. Okey. Doyikotun. Okey. Jahid, sambung siapa punya turn. Nah. Indi mu'jamun zu suwarin mulawwalatin. Mulawwanatin. Okey, apa makna dia? Saya mempunyai dictionary yang
Banyak, ada banyak gambar. Yang mempunyai gambar-gambar. Yang mempunyai gambar-gambar. Gambar-gambar apa? Warna-warni. Gambar-gambar yang berwarna-warni. Okey, Zaid. Mulawwana. Kalimah daripada lawwana yulawwinu lawwin talwin mulawwan mulawwanin mulawwana mulawwanun. Okey, nombor 9. Tafadhal Syekh Izzat Ali. Okey. Ishtaraitu mu'jaman za suwarin mulawwanatin. Zaid, apa makna dia? Sama juga eh. Saya telah membeli kamus yang mempunyai gambar-gambar berwarna. Okey. Nombor 10. Syed Aizaidi. Syed Aizaidi ada tak? Puan. Mute. Fi fi qaryatina masjidun zu manaratin wahidatin. Okey, apa makna dia? Di kampung saya. Di kampung kami masjid di kampung kami mempunyai satu menara. Apa dia? Mempunyai satu menara. Aha. Satu menara je, memang satu je. Betul. Masjid-masjid di kampung kami, masjid di kampung kami mempunyai satu menara. Jahit Ahsan, nombor 11 Syekh Ali. Syekh Zainal, sorry. Ra'aitu masjidan za manaratin wahidatin. Jahit, apa makna dia? Saya lihat satu masjid yang punya satu menara. Jahit, ahsanta. Okey, the next lesson yang kita akan belajar ialah kalimah ma mausula. Okey, apa kita dah belajar satu kalimah namanya ismu mausul. Ingat tak ismu mausul apa? Yang sambung ya. Menyambung. Kita dah belajar allazi, untuk lelaki, perempuan, allati, kan, ataupun allazina, untuk ramai, allai ataupun allati pun boleh. Okey, jadi ini namanya ismu mausul. Apa makna ismu mausul? Bila dia joinkan tu kalimah, tu jumlah yang punya same common thing. Umpamanya kita cakap ja'a ar-rajulu alladhi darasa fil madrasah. Apa makna dia ya Syekh Zaidi? Dah datang lelaki yang apa ni? Dawasa. Yang mempelajari yang belajar darasa, yang telah belajar. Yeah. Di madrasah. Jadi actually dia ada dua jumlah kalimah. Pertama ialah ja'a ar-rajulu. Jumlah kedua ialah ar-rajulu darasa fil madrasah. Okey, jadi yang pertama ialah ja'a rajulu, lepas tu ai rajulu darasa fil madrasah. Kita combinekan them together, dia ja'a rajulu allazi darasa fil madrasah. Dan equivalent dalam kalimah ismu mausul ada seperti apa? Seperti dari English kita cakap seperti who, that, which dan sebagainya. Umpamanya kalau Inggeris dia kata tadi the man who studied in
in the school came. Okay, ini adalah combine together. The man studied in the school. The man came. The man who studied in the school came. Okay, dia dikombinkan. Jadi kalimah, kalimah dia sama macam bahasa bahasa sebenarnya English. Dia mat adik dia dia masuk nak sama dengan bahasa Arab dalam bab ini ismu mausul. Nah, seperti ismu mausul. Jadi bila dia ada dua jumlah join together, jadi ismu mausul. Dan ismu mausul ini bukan alati ataupun alati saja. Dia ada banyak kalimah yang seperti ini. Antara kalimah yang seperti ismu mausul ialah kalimah namanya ma. Jadi ma ni kita dah belajar. Ma ada banyak makna. Kan? Ma ada banyak makna kan? Okay. Jenis-jenis ma banyak. Jadi dari kita, kita antara, kita cuma belajar berapa, berapa ma saja. Kan? Sebenarnya ada ada 9 ma. 9 jenis ma. Eh? Okay. Kita belajar cuma satu dulu. Eh, kita belajar pertama ma. Antara pertama ialah maknanya ialah apa. Seperti apa? Mahaza. Betul tak? Yang kedua ialah kita belajar ialah manafi. Umpanya, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku ciptakan. Tidak aku ciptakan. Tidak aku ciptakan langit dan bumi. Tidak aku ciptakan manusia dengan jin melainkan untuk beribadah kepada aku, untuk beribadah pada aku, kata Allah SWT. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Jadi yang ketiga yang kita belajar hari ini, ma ialah namanya ma mausula. Ma mausula. Ma mausula ini dia sama macam kita gunakan seperti who dalam bahasa English. Okay, kita tengok contoh dalam jumlah ini. Mana sentence ya? Ta'amal al-atiya li ma mal mal mausula. Kita tengok contoh dia. Maza ta'kulu ya Ali? Apa makna dia maza ta'kulu ya Ali, Syekh Zainal? Apa yang kau makan ya Ali? Okey, aqulu ma ta'kulu. Saya juga. Ya, terus continue. Aqulu saya makan, saya tak makan. Saya makan. Aku lu mata. Apa maknanya? Aku lu mata. Saya tak makan lah. Tak, ma di sini bukan ma nafi. Kan nafi ya? Dia bukan ma negation. Tak kita cakap tidak, bukan tidak. Yang sebetulnya nak cakap ma ada banyak makna. Kita lihat satu pertama ialah ma ialah apa. Yang kedua makna ma ialah nafi. Seperti kan no, not. Kan? Yang ketiga ini, ma ni ma mausulah. Kita gantikan ma ni dengan kalimat al-ladhi. Apa akan makna dia pula? Akulu al-ladhi ta'kulu. Tanya saya ke apa ni? Ya, saya. Continue. Syekh Zainal. Apa ni? Apa continue apa? Yang second one, first one ke apa? Saya kata, aku lu ma tak kulu. Apa makna dia? Okay. Saya makan aku ma tak kulu. Dan juga tak makan lah. Dia bahasa Melayu lah sebenarnya ambil daripada kalimah seperti ini. Kalimah bahasa Melayu cakap kalimah apa? Okay, kau cakap mahadha. Apa makna mahadha? Apa ini? Apa ini? Kan? Kita jadikan kita tukarkan jadikan apa dalam jumlah ni. Saya makan dan juga tak makan eh. apa yang saya makan apa yang saya suka yang saya makanlah tak. Saya makan. Yang tak kulu. Awak makan. Oh masya-Allah. Saya makan apa yang awak makan. Yes, saya. Jadi okay. Ma di sini bukan negation atau bukan maksudnya what. No.
tahu what dari segi apa, tapi what ni what juga dalam bahasa Inggeris pun kadang kita gunakan the same konsep juga. I eat what you eat. Okay. Yeah. Saya makan apa. Dari rumah ini lama mausulah. Maksudnya akulu allazi ya'kul azali ta'kulu. Asyai allazi ta'kulu. Saya makan apa yang awak makan. Jadi di sini kalimah allazi, kalimah ma di sini dia in lieu of allazi. In lieu of allazi. Jadi kita tengok contoh yang pertama, insyaAllah kita baca sama. Okey, madza tashrabu ya Aba Bakrin. Baca sama. Madza tashrabu ya Aba Bakrin. Okey. Ashrabu ma tashrabu. Ashrabu ma tashrabu. Jadi ni umpama kat kedai makan, kita tanya Abu Bakar, apa yang awak nak apa yang awak nak minum wahai Abu Bakar? Ya wahai Abu Bakar. Oh, Abu Bakar cakap, I drink what you drink lah. Saya minum apa yang awak minum lah. Dia malu kan. Jadi dia cakap, what you drink, I drink lah. Sama juga. Jadi di sini, ma di sini lah, ma mausulah, maksudnya alladhi. Okay, maksudnya alladhi tashrabu. Okay. Nombor dua, kita baca nombor dua lagi sekali. Afhamu ma takulu. Baca. Afhamu ma takulu. Apa maknanya Syekh Ali? Saya faham apa yang awak kata. Baik. Maksudnya saya faham apa yang awak cakap. I understand what are you saying. What are you saying? Okay. What you say, I understand. Okay. Nima di sini. Okay, Jahid. Nombor tiga. Tafadol. Sya'ashtari mazaturidu. Macam sama. Sya'ashtari mazaturidu. Okay. Apa makna Syed Zaidi? Saya akan beli apa yang kamu hendak. Jahid. Saya akan beli apa yang kamu nak. Kita kasih tunduk umpamanya seperti gini. Kita tanya. Syed Zaidi. Okay. Kita do what you want. Buatlah apa yang awak nak. Do apa do? If akmal, ikmal ma ta'mal. If. Ikmal ma. Ma turid. One. One. Ikmal ma turid. Jahit. If al atau ikmal ma turid. If al ma turid. Okay, jadi ma di sini ialah what you want. Okay, this called ma mausulah. Dia bukan ma negation eh. Okay, nombor empat kita baca sama. Uktub ma sami' tal yauma fil fasli. Baca sama. Uktub ma sami' tal yauma fil fasli. Syed Zainal, apa katnya makna dia? Tulislah apa yang kamu dengar hari ini di dalam kelas. Okey. Jadi maksudnya bukan apa yang awak tak dengar tadi. Apa yang awak dengar? Uktub ma sami'ta yauma fil fasli. Jahit nombor 5 Syekh Ali, tafadhal. Nasitu ma qala li mudarisi. Mudarisu amsi. Jahit apa makna dia? Nasitu. Saya lupa apa yang guru berkata pada saya semalam. Okey, jadi betul. Saya telah lupa apa yang cakap kepada saya semalam. Jadi nasitu ma qala lil mudawisu amsin. I have forgotten what the teacher said yesterday. Jahid Ahsan nombor 6 Syed Zaidi. Allahu taala fi suratin Sofa.
Fisurotilah. Ada kat tin, mana ada tin. Oh, ada fisuratil. Fisuratis. Zain, Zain. Fisuratis Sofi. Jadi pasal apa dia apa? Dia Syamsiah, jangan lupa. Okey, tafadu apa maknanya? Terus continue. Lima takulu namala taf'alun. Apa makna dia? Allah Taala berkata, Allah Taala berkata fi di surah Saf 5. Kenapa kamu berkata apa yang tak kamu lakukan? Jaih asanta. And why do you do? Why do you say what you didn't do? Okay. Ma sinilah apa? What? Allazi. Allazi la ta'falun. Okey, nombor 7, Syed Zainal. Waqala ta'ali. Waqala ta'alai ta'ala. Ta'ala. Waqala ta'ala fi suratil kafirun. Kul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budu. Okey, apa makna dia? Di dalam Waqal dan Allah telah berkata di dalam surah Al-Kafirun. Kul ya ayyuhal kafirun. Ya orang-orang kafir. Katakanlah ya Muhammad kepada orang kafir, ya ayyuhal kafirun, wahai orang kafir. Oh, katalah kepada ya Muhammad pada orang kafir. Jadi Allah cakap kul, Allah perintahkan Nabi sesama berkata. Katakanlah. Katakan apa? Ya ayyuhal kafirun. Katakanlah Muhammad, ya wahai orang kafir. Apa? Apa yang Allah suruh cakap kepada orang kafir? La a'budu. Aku tak sembah apa yang kamu sembah. Jadi macam ni la a'budu allazi ta'budun. Saya tak sembah apa yang awak sembah. Okey, nombor 7, nombor 8, tafadhal. Waqala ta'ala fi surat Ali Imran. Sanak tubuh ma qalu. Apa tu? Dan berkata Allah Ta'ala di surah Ali Imran, sanak tubuh akan kami akan bertobat. Sanak tubuh. Kata bayak tubuh. Oh, sanak. Naktubu. Saya kami sana. Kami akan kata apa? Kami akan sana naktubu. Kata bayak tubuh apa maknanya? Oh, menulis. Kami akan tulis apa yang kamu berkata. Kataba yaktubu, nahnu naktubu, sanaktubu. Kami akan menulis atau mencatat. Apa yang kamu berkata. Apa yang kamu telah katakan. Okey. Jahit. Okey. Kita tambah lagi tentang ma. Okay. Tadi kita dah ada tentang ma mausulah. Apa makna mausula? Tadi yang kita belajar ialah mausula. The next yang kita akan be introduce juga ialah ma nafiah. Kita dah pernah belajar benda ni. Ma nafiah ialah kita negate something. Okey. Umpamanya kita duduk terbaca sama dalam nombor ni, yang exercise yang nombor 14. Manafiyah.
Ma indi kitabun. Ma indi kitabun. Jadi ini maksudnya bukan what tapi la I don't have a book. Kan? Ma jadi saya tak mempunyai. Tidak je. Tidak mempunyai, saya tidak mempunyai buku. Jadi sini manafiah ialah kalimat tidak. Okay, it's a negation. Atau nombor kedua, ma fahimtu darsa. Baca sama. Ma fahimtu darsa. Apa makna Syekh Zainal? Saya tak faham pelajaran. Jahit, ma fahimtu darsa, saya tidak pelajaran. I don't understand the lesson. Okey, yang kedua kemudian ma adri. Apa masa baca ma adri? Ma adri. Apa makna Syekh Zaidi? Ma adri. Saya tidak tahu. Jahit, adri maksudnya I don't know. Ma adri, kalau adri saya I know. Kalau ma adri I don't know. Okey. Ma adri saya don't know. Ini ialah jumlah manafia. Okay, yang kedua pula kita kata ma istifham. Okey. Okey. Istifham ialah question. Kan. Ialah seperti what. Dan ini kita dah belajar juga ma istifham. Kita baca sama ma haza. Mahaza. Apa makna mahaza Syekh Ali? Apa ini? Okey, yang kedua, masmuka. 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 Apa makna Syekh Zainal? Apa nama awak? Jahid. Mazataktubu. Mazataktubu. Apa makna dia Syekh Zaidi? Apa yang kamu tulis? Jahid. Mazataktubu. What do you write? Okey, jadi ma di sini semua ma istifhamiyah. Kan? Ma istifhamiyah. Jadi is a question. Istifham, jadi kita nak minta orang faham. Kita kena kasih question kat dia. Istifham. Kan? Seperti kita cakap istifhamiyah, dia is a question. Instead of question mark. Okey. Nombor tiga. Mal mausulah. Yang ini kita dah belajar. Jadi ada tiga ma yang telah belajar hari ini. Mal mausulah. Jadi akulu ma takulu ashtari ma turid lima takuluna ma la ta'lam lima takuluna ma la taf'alun. Okey, jadi ini semua adalah ma mausulah. Okay. Ini bermakna alladhi ataupun what. Nak tahu kada okey. Jahit. Okey. Kita baca nombor 15 ta'amul ma yali. Tempat yang sama ma uridu syai'an. Ma uridu syai'an. Sekali sekali ma uridu syai'an. Ma uridu syai'an. Syekh Zainal. Ini ma jenis apa? Ma mausulah ke, ma nafiah ke, ma istifhamiyah? Ma uridu. Nafiah. Jahit, asal tak. Ma'uridu syai'an maksudnya apa? Saya tak mahu apa-apa lah. Jahit, alhamdulillah. Ma'uridu syai'an ialah manafiah. Saya tak mahu apa-apa. Okey. Ma'akaltu syai'an. Apa makna dia Syekh Ali? Ma'akaltu. Saya tidak makan apa-apa. Jahit, ini pun manafiah juga. Manafiah. Alhamdulillah. Okay. Ma ra'aitu syai'an. Ma ra'aitu. Ma ra'aitu syai'an. Okay, jadi apa makna dia? Saya tidak melihat apa-apa. Zaid. Ma fahimtu syai'an. Apa makna Syekh Ali? Syekh Zainal. Saya tak faham apa-apa. Zaid, okay. Fahimtum? Fahimtum? Okay. Syekh Zainal. Syekh Ali. Saya tak minum apa-apa. Saya tidak minum apa. Ma syaribtu syai'an. Jahit. Ma saya tak minum apa. Ma ashrabu. Ma ashrabu. Okay, ma ashrabu syai'an. Saya tidak minum anything. I didn't drink anything.
kalau kita cakap Syed Zaidi, I didn't learn anything. Ma adrusu syai'an. Zaid. Alhamdulillah. Okay. Nombor 16. Nakulu. Kita baca sama ya. Al-Quranu Kitabullah. Al-Quranu Kitabullah. Okay. Qara'tu Qur'ana. Qara'tu Qur'ana. Al-Ahfazu Qur'ana. Ahfazu Qur'ana. Okey, jadi di sini actually tunjukkan perbezaan ni sebenarnya senang je. Maksudnya al-Quranu Kitabullah. Al-Quranu namanya nu pasal dia mubtada. Yang kedua qara'tul Qur'ana, kenapa na pasal dia maf'ulun bi. Ahfazu Qur'ana kerana dia maf'ulun bi juga. Okey. Wa naqulu indi salasatu masahifa. Wa naqulu indi salasatu masahifah. Jadi apa makna dia? Indi salah satu masahifah. Saya. Saya siapa boleh? Okey, Syali, apa makna dia? Saya mempunyai tiga mushaf. Jadi salah satu masahifah. Jadi kita dah belajar actually dalam bab adat pasal dia tiga kan. Dia salah satu, dia tak agak salah su eh. Indi salah satu masahifah. Okey, kita tengok yang kedua. Bila dia jadi dalam mansub. Wada'tul mushafa alal maktabi. Wada'tul mushafa alal maktabi. Okey, ataupun akra'u minal mushafi. Akra'u minal mushafi. Okey, tak kira. Okey, sekarang kita tengok yang 17 pula. 17 ialah kalimah ghairu. Apa makna ghairu? Bukan. Bukan, okey. Kita baca contoh dia. Hazal waraku musattarun. Hazal waraku musattarun. Wahazal waraku ghairu musattarin. Hazal waraku ghairu musattarin. Okay, kita kena understand kalimah ghairu ni. Dia mudafun. Kalimah belakang dia ialah mudafun. Ilai. Jadi ghairu musattarin. Okey. Kita tengok yang kedua. Hadzal khabaru sahihun. Baca sama-sama. Hadzal khabaru sahihun. Hadzal khabaru ghairu sahihin. Hazal khabaru ghairu sahihin. Apa makna Syekh Zaidi? Hazal khabaru ghairu khabar ini tidak sahih. Tidak betul. Tidak betul. Okey. Zaid, alhamdulillah. Umpamanya kita kasih contoh Syekh Zaidi. Hadis ini tidak sahih. Hadza hadisu ghairu sahihun. Sahihin. Jadi hadza hadithu ghairu sahihin. Okey, jadi dengan this is how you want to use itu. Di kalimah ghairu maksudnya is not and other than sahih. Okey, jadi kita al kalimah al jadidah seperti sama mushafun jamaknya masahifu. Mushafun. Mushafun jamak masahifu. Jadi halwa halawa. Halwa halawa. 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 Safun sufufun. Safun sufufun. Apa makna safun ya Syekh Zainal? Safun saf line. Ya row. Lah. Sufufun rows. Okey. Kumasun akmishat. Kumasun akmishat. Apa makna dia Syekh Ali? Kain. Kain ataupun linen. Okey, jahit. Namuzajun namaziju. Namuzajun namazijun. Apa makna Syekh Zaidi? Sample. Sample, jahit.
sampel nama namu zajul namu zaj namu zaj ialah sampel, kalau nama ziju ialah samples. Okey, suratun jamak dia ialah surah. Suratun suratun suwarun. Apa makna Syekh Ali suratun? Gambar. Gambar. Patutlah nak tanya Syekh Zainal. Terjejam. Sorry, tak apa. Okay, next one. Doyikun. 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 Apa makna doyikun, wahai Syekh Zainal? Alamak, lupa kan. Jangan lupa. Doyikun mana dia? Doyikun. Doyikun. Oh. Ini apa ni oh burung eh oh. Burung apa itu arrow sparrow bukan dia bukan binatang pun doyakun arrow Nero. Bukan, dia bukan burung, dia Nero. Sempit. Okay. Nah, umpamanya dia cakap, the road is Nero. Hazasha. Doyekon. Nero lah. Nero. Bukan Sparrow. Okay, Nero. Jadi sempit. Okay, Jahid. Okay, the next one. Akharun, dia mu'anas ialah ukhra. Akharun. Ukhra. Jahid. Ada eh. Akharun ialah ada. Ada. Asmarun. Asmarun. Asmarun ialah apa maknanya Syekh Ali? Coklat. Ya, bang. Bronze. Brown. Okey, dia menjad mu'anas dia lah samra'u. Samra'u. Okey. Musattarin, musattarun kita belajar kena syai'un jamak dia asya'u ghaba yaghibu. Ghaba yaghibu ghib ghaib. And ghaibun, ghaibun, maghubun. Okey, ishtara yashtari. Ishtari, ishtira'un, mushtari, mushtara. Okey, ini isytara apa mana beli. Okey, Ana kasih 3 minit Ana kena hafal. Ana akan buat spelling kejap lagi. Ana akan pilih 5 words daripada sini. 5 minit daripada sekarang untuk spelling. Mana Ana punya timer. Okey, 5 minit daripada sekarang. Sekarang ada spelling kejap insyaAllah.
Okey. Dah, okay, tutup buku je eh. Okey, yang pertama. Sufufun. Sufufun. Okey, yang pertama. Sufufun. Imam cakap, istau sufufakum. Fa inna taswiyata as-saf min iqamatis salah. Istau sufufakum. Straighten your rows. Fa inna taswiyata as-saf. Sesungguhnya straightening of the saf min iqamatis salah. Maksud daripada mendirikan salat. Sufuf. Sufufun. Yang kedua. Yang kedua. Dayyikun. Dayyikun. Apa makna dayyikun ya Syekh Ali? Ini sempit. Jahit. Dayyikun. Yang pertama. Sufufun. Yang kedua. Dayyikun. Dayyikun. Yang ketiga. Ukhra. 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 Yang keempat. Yashtari. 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 Dan yang kelima yang akhir. Namuzajun. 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 Yang repeat yang pertama. Sufufun. Yang kedua. Yang kedua ialah dayyikun. Dayyikun. Yang ketiga. Ukhra. Yang keempat. Yashtari. Dan yang kelima ialah namuzajun. Namuzajun. Okey. Dan yang terakhir. Terakhir sentence. Okay, ni yang terakhir. I will write what you said in my book. Saya akan tulis apa yang awak telah cakap dalam buku saya. Ni perfect eh. Perfect dia cakap itu. Okay, dah. Okay. Okay, kita semua check buku. Okey. Sufufun. Sufufun betul tak semua? Sufufun. Sufufun betul. Okey, good.
Saat dayukun. Dayukun ukhra. Ah, ukhra. Ukhra kurang, kurang ni. Alim ma'fura. Okey. Semua dalam buku ada dia punya tu. Ha. Okay, yang last punya, I will write what you said in my book. Sa'aktubu makul... Apa, sorry, kultu pula. Apa dah nak tulis? Makulta fi kitabi. I will write what you said in my book. Sa'aktubu makulta fi kitabi. Okay? Jahid Ahsan tu, Masya Allah. Semoga Allah beri taufik dan hidayah. Haluna ke soal? Maafi soal Ustaz. Okay. Ana mu antum baca the next lesson. The next lesson dia panjang sikit eh. Bukan panjang. Dia full pack 2 pages. Okay. Ada susah bi Aisyah. Pelajar yang ke-17. Jadi ana mu antum baca boleh? Boleh Ustaz. InsyaAllah. Ini soal. Ini soal Ustaz. Tafadhal ya Habibi. Ya, kenapa tak Sa'aktub eh? Ini memang aktub bukan uktub eh. Sa'aktubu. Aktubu. Kataba uktub Amr. Kataba yaktubu. Wow. Yaktubu. Kataba yaktubu. He writes. Kalau I write, changekan ya kepada alif aktubu. Okey, kalau kami tulis, tukarkan ya kepada nun naktubu. Okey. Jahit. Santai. Jahit. Selatan sana fi da'wati fi du'ai insyaallah. Subhanakallah wa bihamdika syada la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan. Afwan ya habibi. Wassalamualaikum.